susulan insiden perahu karam di Teluk Sulaman Tuaran Sabah. Jumlah yang maut kini meningkat kepada 6 orang. Baik untuk perkembangan semasa di lokasi kejadian di Talian. Ketika ini ialah Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Tuaran, Tuan Muhammad Asnan. Lid. Tuan, silakan. Ya. Yeah. Apa perkembangan terkini yang boleh dikongsikan setakat ini Tuan? Bagaimana keadaan mangsa yang terlibat? Okey, setakat ini uh, untuk makluman uh, operasi masih lagi kita teruskan dan pencarian pencarian melalui surface searching kita telah uh, jalankan seawal jam 5 pagi tadi dan mangsa yang ke-30 kita telah jumpa uh, pada jam lebih kurang 8.35 pagi iaitu lebih kurang lebih kurang 1.5 km daripada jarak uh, bot yang kita bertembung. dan uh, setakat ini kita masih lagi menunggu sama ada adakah tidak laporan-laporan yang dibuat kepada polis sama ada hmm -hmm. ahli keluarga yang hilang ah, yang berkaitan dengan kes inilah. So operasi kita masih lagi berjalan dan ah, sekali ini kita sedang menumpukan ah, di sekitar kawasan lah, ah, untuk ah, mendapatkan gambaran lebih ah, terperinci lagi ah, sama ada operasi ini akan diteruskan ataupun ah, akan ditangguh ataupun ditutup ah, petang nanti. Mm -hmm. Baik Abe apa apa sebenarnya ya. punca yang boleh uh, di dikaitkan yang sering dikaitkan dengan dengan kejadian ini? Okey, punca uh, dari segi uh, uh, soal siasat saksi di lokasi uh, kawasan uh, apa? perjalanan uh, menggunakan bot pada waktu malam. Keadaan uh, gelap, gelaplah, uh, keadaan gelap dan lampu yang tidak uh, cukup terang untuk uh, pergerakan waktu malam menyebabkan pertemuan ini boleh uh, pertemuan bot ini berlaku. Jadi uh, kemungkinan besar di antara bot ini memang dia tidak uh, tidak nasan uh, di hadapan mereka itu... ada bot yang uh, sedang melalui di arah yang sama. Ya. Yeah. Mhm. Mm dan tuan, dan insiden ini adakah merupakan satu kes terpencil atau pernah kejadian serupa ini direkodkan sebelum-sebelum ini? Sebelum ini memang belum pernah lagi kes mm -hmm. ini. berlaku. ini merupakan kes yang pertama lah di uh, uh, Teluk Selaman ini. Ya. Yeah. Mm hmm. Dan ada adakah uh, satu prosedur operasi standar SOP keselamatan yang diaplikasi terutama sekali itu anda bagi uh, pengangkutan air di kawasan itu buat masa ini belum ada lagi SOP standard uh, untuk pengangkutan air di kawasan ini. Namun begitu sudah tiba masanya pihak uh, berwajib uh, untuk memikirkan demi keselamatan uh, penduduk yang menggunakan pengangkutan air ini terutama sekali ya untuk mementingkan uh, ataupun menggunakan res jacket jaket keselamatan semasa ataupun uh, uh, melakukan perjalanan uh, melalui sungai. Ya. Betul, kita pun nak tahu juga bentuk pelan kotijensi dari pihak bomba sendiri berdepan insiden kemalangan seumpama ini. Okey, untuk pelan kotijensi jabatan kita telah pun mempunyai ah, pasukan penyelamatan di AE, di AE dan pelan kotijensi kita juga telah ah, apa membuat tinjauan kawasan jalan kawasan mana jeti-jeti yang ada yang sering kali yang digunakan untuk uh, penduduk uh, menggunakan pengedaran air dan juga uh, dari segi latihan uh, dari, dari segi latihan uh, pihak jabatan kita memang sering kali membuat latihan-latihan uh, di kawasan-kawasan di mana uh, uh, di kawasan laut dan juga di kawasan sungai-sungai. Untuk uh, pembiasaan bagi menghadapi uh, uh, insiden sebarang insiden yang seperti ini. Oh, okay. mm -hmm. yeah. Baik, uh, Tuan Asnan sebarang nasihat ataupun amaran kepada semua penumpang bot uh, panjang dan terutamanya sekali okay. di kawasan pedalaman. Mungkin ada yang ingin disampaikan. Saya, nasihat saya supaya semua pengusaha bot uh, sama ada yang uh, tradisional ataupun kewilayahan sentiasa mengutamakan keselamatan. Lah sekali menggunakan gunakanlah uh, jaket keselamatan uh, sekiranya uh, membuat uh, apa faciliti yang uh, yang ada di air sungai ataupun di mana-mana lah uh, kawasan ya. laut terutama sekali. Jadi diharap benda-benda ini tidak akan berlaku lagi di masa-masa akan -masa ya. kami lakukan. Ya. Baik, terima kasih tuan ya, Asnan ya. di atas uh, kesudian uh, berkongsi ya. maklumat mengenai insiden yang berlaku.